So this is why untuk buat short presentation, kalau kita buka bos ke, buka blis ke, ataupun you jumpa orang, okay, benda ni masuk dalam poket, keluarkan dalam poket, bawa ke mana-mana lah. Okay. So contohlah, cakap dengan dia, cik, tanya dia dah ada insurans atau dia tak ada, tak ada insurans lagi. Kalau dia ada dah ada insurans pun, check dia dah ada medical card atau tak ada medical card. Okay. Okay, kita tanya dia, kalau dia ada insurans, dia tanya, okay, kenapa you ambil insurans? Mm-hmm. Dia untuk bayar pergi hospital tu. Okay. Kalau you sakit, you nak orang bayar pergi hospital. Tapi kalau satu hari you sakit, jumpa doktor, doktor kata you nak kena buat rawatan segera, nak pakai RM50,000. Nak buat rawatan segera, nak pakai RM50,000. Dalam kepala kita nak pergi mana? Nak pergi hospital tu? Betul. Kita nak pergi hospital. Hospital swasta atau kerajaan? Kalau tak ada duit, kerajaan. Atau swasta tu? Kan? Okay, kalau dia kata, kalau lah you ada duit RM50,000, you nak pakai tak duit? Nak pakai kan? Hmm. Okay, kalau saya bagi pilihan, nak maksud tu, kalau boleh masuk hospital kerajaan dengan orang baik, okey tak? Okay, sekarang kita nampakkan problem kat dia. Okay? Kita kena cerita nampakkan problem kat dia dan dia nampakkan problem. Jadi, satu hari jumpa orang, jumpa doktor, doktor kata nak pakai RM50,000 untuk rawatan segera you sakit. So, saya bagi dua pilihan kat sini yang you order. Pertama, you simpan duit kat bank, ATM tu lah. So, you nak pakai duit. Nak pakai duit ni? You simpan 20 tahun ni kerja, nak pakai tak duit ni? Ataupun, pasal saya tengah design sekarang ni, so ada, you nak pakai duit saving you, di tabung haji, di SB, ataupun duit EPF, nak keluar? Kalau ada, nak keluar tak? Kalau terpaksa, kena keluar tak? Kena keluar kan? Okay, saya nampakkan problem. Okay. Kalau lah you ada duit, you cakap you ada duit, dalam account yang ada RM100,000, RM200,000, kalau you pengsan, orang lain boleh cucuk duit tu? Kalau public holiday berapa hari, berapa banyak boleh keluar duit? Satu hari maksimum nak cucuk isi ATM RM5,000 kan? Kalau dalam akaun ada RM100,000 ke RM200,000, kalau kita pengsan, kita kena pergi kaunter nak keluar cash. Jawapannya ni, masih ada masalah. Kalau you ada credit card, even credit card you kata unlimited. Unlimited maksudnya boleh sweat untuk whatever value. Tapi kalau you dah sakit, orang tuan punya badan pengsan, boleh orang lain tolong sign? Contohlah you pergi overseas, anak sakit, wife call, abang anak kita sakit, nak pakai RM50,000. So boleh? Tak boleh. Wife tolong sign? Ataupun wife pengsan, wife tolong sign boleh? Dan orang lain boleh tolong sign? Tak boleh. So this is a problem yang orang face. Tapi dia tak perasan pasal dia rasa dia ada duit.